Assalamualaikum and a very good morning to all my Form 1 students. So for today's video, we are going to learn the next ataupun the last part of chapter 13, 13.2, the converse of Pythagoras theorem. So previously, uh, in the previous video, we already learned or you already know what is basically the Pythagoras theorem and how to use it That is the most important part is how to use the formula ataupun theorem. Itu yang paling penting. How you recognize the hypotenuse because that is the most important component di dalam theorem tersebut. And then macam mana you nak gunakan dan macam mana kita nak gunakan theorem itu dalam uh, solving problem. So now kita akan tengok apakah yang dimaksudkan dengan converse of Pythagoras theorem. Okay, ada tiga case dekat sini. Eh. How do you determine whether a triangle is a right angle triangle? Seperti yang kamu tahu, uh, dalam kita nak menggunakan teorem Pythagoras ni, kita kena memastikan yang segitiga tersebut haruslah segitiga uh, right angle triangle. Yang mana dia punya angle dekat uh, tengah-tengah tu mestilah 90 darjah. Okey. So mari kita tengok beberapa kes dekat sini. Yang pertama sekali kalau kalau kamu kira c square c kat sini eh. Kalau kamu kira c square tu is less than the sum of a square plus b square. Bila kamu kira C square dan nilai C square itu adalah lagi kurang daripada hasil tambah di antara A square dengan B square. Then the angle opposite to side C. Maksudnya dekat sini is an acute angle. Okay, nanti kita akan revise balik apa maksud acute ni. Okay. Second case, kalau kamu kirakan C kuasa 2. Okay, dan C kuasa 2, nilai C kuasa 2 tu melebihi daripada A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Then the angle opposite to side C, ni dia punya angle kat sini, is an obtuse angle. Obtuse angle. Okay. Jadi kes kedua. Kes yang ketiga, kalau kita kira C kuasa 2, kan, dan nilai C kuasa 2 tu adalah sama dengan nilai bila kamu tambahkan A kuasa 2 dan B kuasa 2, then the angle opposite to side c is a right angle ataupun 90 darjah. So case yang mana yang kita boleh gunakan theorem Pythagoras ni dia adalah berada pada case yang ketiga ataupun yang kat sini. Bila kamu kirakan c kuasa 2 dan nilai c kuasa 2 tu adalah sama dengan bila kamu tambahkan a kuasa 2 tambah b kuasa 2. Okay, itulah yang kita namakannya angle c ni sebagai right angle right angle. Okay. Okay, mari kita ulang kaji sikit. Acute dan obtuse. Kalau kamu ada satu uh, macam kuadran yang kita panggil ni kuadran, okay, dan kalau kamu tahu satu pusingan penuh, satu pusingan penuh adalah angle dia 360. Betul? Okay. Dan bila 360 ni dibahagikan kepada 4, kita panggil dia sebagai kuadran lah. So, satu kuadran ni, satu kuadran nilainya adalah nilainya adalah 90 sebab 90 darab 4 360 okey so mana-mana angle yang bermula daripada dia akan bermula kat sini dan dia akan bergerak uh, secara lawan jam ya eh. so bila dia punya angle itu bergerak daripada kosong sampai lah uh, 90 kat sini kan angle itu kita panggil sebagai acute. So acute ni adalah angle theta lah theta eh, theta angle. Angle yang berada di antara kosong dan juga 90. So kira ni termasuk lah. Okay itu adalah acute. Right. Bila kita sambung lagi kita punya perjalanan daripada kuadran pertama kita nak menuju ke kuadran yang kedua. Dan kita teruskan perjalanan sampai stop dekat line kat sini. Kita habiskan kuadran yang kedua. So, kalau angle berada pada, bermula daripada sini, sampai ke hujung ni, itulah kita panggil dia sebagai obtuse. <coughs> obtuse angle. So, obtuse, obtuse angle berada mana? Berada daripada kosong sampai lah ke, yang last kali ni berapa? 100. 180. Itulah obtuse angle. So, apakah nilai dia? Nilai obtuse angle ni adalah sebenarnya daripada 90 sampailah 180. Okey. Boleh kan kita ulang kaji balik. Okey. Okey. So, apakah yang dimasukkan dengan converse of Pythagoras theorem? The converse of Pythagoras theorem states that if A, sorry, if C kuasa 2, is equivalent to A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Then the angle opposite to side C is a right angle. Benda ni lah. Yang kes ketiga ni yang kita panggil sebagai converse of Pythagoras Theorem. Okay, Pythagoras Theorem state yang mana? Pythagoras Theorem sebelum ni, apa benda? Sama je. C kuasa 2 adalah A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So, converse Pythagoras Theorem maksudnya kita provekan Uh, the other way around. Maknanya kita nak membuktikan yang angle itu adalah 90 darjah ataupun right angle. Okay. Nah, macam mana kita nak determine whether each of the following angle is a right angle? Ha, nah, macam mana kita nak tentukan yang angle yang berada dalam segitiga tu adalah right angle? So, di sini lah kita kena gunakan converse of Pythagoras theorem. Maksudnya, kita kena cari si kuasa 2 Lepas tu kita kena cari juga A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Lepas tu kita tengoklah sama ada nilai ini. Sorry. Sama ada nilai C kuasa 2 tu kecil daripada A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Ataupun kita cari C kuasa 2 tu lagi besar. Atau daripada A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So, kes yang kedua-dua dekat bawah ni adalah kes yang bukan. Right angle So yang mana yang right angle Dia hanya beraku pada yang kat sini Ini sahaja yang akan jadi Right angle Okay So kalau untuk yang first ni Dia adalah acute angle And this one dia akan jadi Obtuse angle So mana kita tengok sama-sama Soalan A tu Kita tengok dulu kat mana dia punya uh, Panjang yang Dia yang paling panjang lah I mean dia punya hypotenuse because daripada hypotenuse ni kita kita akan tahu yang dia punya angle yang berhadapan atau bertentangan dengan dia sama ada dia right angle ataupun tidak so mari kita cari so this is our C lah hypotenuse so 17 kuasa 2 cari dulu berapa nilai dia so 17 kuasa 2 kita akan dapat 289 Lepas tu kita cari pula A square tambah dengan B square. So, 15 square tambah dengan 8 square. So, kita akan dapat total dia 225 tambah 36 iaitu 261. So, ini kita punya C square dan ini kita punya A square tambah B square. So, kalau kita lihat 289 ini adalah lagi besar daripada 261. Okay. So, kita boleh conclude yang C square is more than A square plus B square. So, kalau dia lagi besar, adakah dia right angle triangle? Bukan. So, not right angle triangle. So, apakah dia? Dia ni adalah, angle dia adalah, angle yang dekat sini tu adalah angle obtuse sebab dia lebih besar. Macam tu. Okay. Jelas eh? Satu lagi contoh. Tengok B tu. Sama juga cari mana dia punya longer side dan dia punya opposite angle tu adalah kita punya angle yang kita nak check lah. So kita cari dulu 34 kuasa 2 akan dapat 1156. Kemudian kita cari 18 kuasa 2 tambah 30 kuasa 2. So kita akan dapat 324 tambah 900 is equivalent to 1224. So daripada sini kita dapat lihat yang ini kita punya C square. Yang ini kita punya A square tambah B square. So apa yang kita boleh conclude? Kita boleh conclude yang C square nilai dia adalah lagi kecil daripada nilai A square tambah B square. Okay, so adakah dia right angle? Sama juga, dia bukan right angle. So, bila dia kecil, apakah dia angle dia? Angle dia adalah obtuse, which is less than 90. Macam tu cara dia plus. Okay, tengok C pula. Sama eh, cari 40 kuasa 2. 40 kuasa 2, kita akan dapat 1600. Kemudian kita cari 32 kuasa 2 tambah 24 kuasa 2. Kita akan dapat 1024 tambah 576. Total, total, total kita akan dapat 1600. Ha. Tak nampak dah kan? So ini kita punya C kuasa 2. Ini kita punya A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So bila kita masuk dalam persamaan, C kuasa 2, tengok nilai, sama tak? Sama. So, C kuasa 2 adalah sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So, dekat sini kita dah menggunakan converse of Pythagoras theorem. When C square is equal to A square plus B square, then the angle opposite to C is right angle. Maknanya angle dekat yang depan ni opposite ni adalah 90 darjah lah ataupun right angle. So this is 90. Macam tu sahaja. Okay. Nah macam mana kita nak solving problem. Okay. A 2.5 long ladder leans against the wall of a building. The base of a ladder is 1.5 meters away from the wall. Explain how you would determine whether the wall is vertical. Ada tangga sepanjang 2.5, dia disandar uh, menghadap dinding ni. Lepas tu dia punya base 1.5 meter daripada dinding. Macam mana kita nak determine whether the wall is vertical? Macam mana kita nak menentukan bahawa dinding ini adalah dinding yang tegak? So bila dinding yang tegak, dinding dinding lepas tu dia contact dengan base ataupun dia punya lantai ni, kalau dinding tu tegak maksudnya angle dia kenalah 90 darjah. So, macam mana kita nak tentukan ataupun kita nak tahu yang angle dia adalah 90 darjah? Kita gunakan Converse of Pythagoras Theorem. Maksudnya, kita check whether adakah kita punya C kuasa 2 bersamaan dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Okay. So, C kuasa 2 adalah yang paling panjang ataupun hypotenuse. So, kita buatlah. So, 2.5 kuasa 2 sama juga dengan, tak payah. Ha, cari dulu dia punya nilai. So, 2.5 kuasa 2 kita akan dapat 6.25. 6.25. And then, kita check a2 plus b2 lah. So, 2 kuasa 2 tambah 1.5 kuasa 2. So, kita akan dapat kat sini uh, 4. 4 tambah 2.25. Macam tu. Okay. So, bila kita tambahkan tambahkan kita akan dapat kat sini, kita akan dapat 6.25. So, nilai C square and then this is nilai A square plus B square. So, ini nilai C square, ini nilai A square plus B square. Adakah sama? Iya. Yeah. So, C square equals to A square plus B square. So, bye. Okay. So, by Converse of Pythagoras Theorem, the angle opposite to C is right angle, thus the wall is vertical. Macam tu sahaja, kelas. Okay. Contoh terakhir. Kita nak cari uh, PQR. Dekat mana PQR? PQR adalah angle daripada sini ke sini. Okay. Angle PQR kat situ, ya. Eh. So, kita boleh cari yang kat sini tau. Dekat yang cikgu dah lorik ni so we can find here macam mana kita nak cari kita ada dua angle dan uh, triangle QRS QRS adalah triangle so kalau kita ada dua angle kita boleh satu, kita boleh cari satu angle dekat sini tetapi macam mana kita nak cari angle yang dekat sebelah ni ha uh, inilah gunanya bila kita ada ketiga-tiga side kita boleh check whether dia punya angle tu adalah 90 darjah ataupun tidak menggunakan converse of Pythagoras Theorem, so kita cari dulu C kuasa 2, sebenarnya sama je, sama je So C kuasa 2 kita adalah 10 kuasa 2 kita akan dapat 100 Kemudian kita check A kuasa 2 tambah B kuasa 2 Kita ambil 6 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 kita akan dapat 36 tambah 64 which is 100 So sama So bila C kuasa 2 sama juga dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 Secara tidak langsung kita telah mengkonkludkan yang angle PQS ni yang cikgu tak lorek tu adalah sama juga dengan right angle. Berapa right angle tu? 90 darjah. Okay. So, kita cari dah dapat 90 darjah, kita boleh cari yang angle dekat yang cikgu lorek warna merah tu. So, angle macam mana kita nak labelkan RQS. Ataupun SQR. Yang penting tengah-tengah. Yang penting tengah-tengah ni mesti Q. Sebab dekat situ lah angle dia terletak. Okay. So RQS macam nak cari ambil total angle dalam triangle berapa? 180. You tolakkan dengan 45. You tolakkan dengan 65. Dapatlah jawapan dia. 70. Adakah kita dah siap? Belum. Soalan tanya PQR. So how to find how to find angle PQR. So angle PQR adalah hasil tambah di antara angle PQS dan juga angle RQS. So you just plus the angle. So 90 you plus with 70 degrees. So you get the total answer is 160 darjah sudah siap. Okay, so yes, we have completed chapter 13. So dalam chapter 13 ni, 13 ni kamu kena pandai gunakan uh, theorem Pythagoras untuk mencari unknown length. Okay, and ataupun nak cari hypotenuse. And then you have to also uh, pandai nak gunakan converse of theorem Pythagoras ni. Especially kalau you nak determine whether angle itu adalah right angle ataupun tidak. Kalau dia tidak, dia ada dua case. Case pertama dia adalah bila dia kurang, dia acute angle. Dan bila dia lebih, dia adalah obtuse angle. Okay. So, sekian sahaja untuk, cik, untuk video kita pada hari ini. Kita akan jumpa lagi pada lain, lain video. Thank you class. Bye-bye. Assalamualaikum.